Hari ini day 2. Day 2 kita nak buat walk around lagi macam basic day camping. So kat sini ada Sinti. Sorry ya, sekejap. Sini ada Sinti. Sini tempat kau nak letak pinggan ke ataupun macam petuh kalau korang letak sabun korang. Mesti sini boleh basuh pinggan lah kan macam basuh. Sini ada toilet. Toilet duduk, bukan cangkongnya. Ada satu toilet je. Duduk, lepas tu ada tempat mandi lah. Okay. Di sana ada mama. Mama tengah masak. Dia tunjuk tempat parking eh. Semalam video kan Syah record video semalam kan yang tunjuk ni pasal Syah kata hari ni kita nak buat walk around kan. So sana tempat kita apa ni, tempat parking, situ tempat parking. Lepas tu kan, semalam kan, ada kambing kat situ. Semalam ada kambing, apa ni, kambing datang. Lepas tu kita baru je nak pergi kat kambing tu. Tapi kambing tu dah lari dulu. Apa lagi nak tunjuk? Dia cantik sangat lah, tapi kan, korang boleh, kalau korang boleh nampak kat atas tu kan. Atas-atas tu dia macam kabus-kabus sikit sebab dia sejuk. Sini sejuk sebab sekarang saya tengah pakai sepatu. Cantik kan sebab kita dikelilingi dengan gunung. Basuh. Pokok kelapa. Pokok jagung. Apa ya? Jagung. Pokok. Lembu. Pokok tebu. Apa pun pokok jagung lah. Tebu. Kenapa nama dia bunga raya? Kenapa nama bunga tu bunga raya? Sebab dia macam bentuk raya. Ke dia tumbuh time bulan raya? Saya apa tak tahu. Wow, that's a nice flower. What? What is my flower? Where? Two. Huh? Where? Oh, that. Daddy, there's a truck. Go jump. Thank you.
Sini kan kereta lalu. It's so like kabu lah. Tak tahu kabu. Sini lah. Fight. But over here like tak adalah bahaya. Sangat bahaya. Bahaya lah sebab ialah sebab sekarang ni kereta tak banyak. Mungkin nak ulang balik, nak pergi kat Kemal balik nanti mungkin ada kereta banyak lah. Tak tahulah. Dia kurang akut. Ni? Tak tahulah tujuan dia apa. Sebab dia lupa. Mana saya tahu? Ikut ni. Papa. Nanti tak sebelah tu ada longkang. Bukan longkang lah tapi mungkin dalam tu kat dia. Rumah rehat Highland. Asal tahu masuk Highland. Ush, sini. Sini, sini bahaya. Bahaya gila. Kereta dia laju-laju. Ikut. Papa, tunggu. Tunggu. Papa, tunggu dah. Papa. Tunggu. Saya tahu kenapa nama dia Highland. Okay. So, saya rasa tak boleh dekat ke dalam kedai dia. So, tunggu kita dekat balik, okay? Ni kali ni pun dalam rumah, eh? Run, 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 28, 29, 30 dah lupa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kenapa nak kira jejak ke apa? 5, 6, 7. How many step we earn? 8. Dah. 9. Dah. 11. Dah. 11, 11 tu bilanya?